Hai, Assalamualaikum. Jangan lupa untuk subscribe channel Easy Ngaji. Fanatabarra'a minhum. Ra tebal, hamzah di atas A. Pastikan jelas bunyi A tu betul-betul di bahagian ni, pangkal kerongkong kita ni. A. فَنَتَبَرَّأَ مِنْهُمْ كَمَا تَبَرَّأُوا مِنْهُمْ. Nun mati bertemu ha. Nun mati bertemu ha, izhar halqi. Izhar ni maksudnya jelas. Halqi menunjukkan nun tu bertemu dengan huruf ni, halqiyah, daripada huruf yang datang daripada makhraj kerongkong kita lah. Okey, ha ni ada 6 huruf semuanya. Baik, jadi yang kita nak kena jelaskan ialah nun yang mati ini. Cuma kita kena faham apa dia? Jelaskan makhraj dan sifat. Makhraj dan sifat. Jangan lupa tu. Jelaskan makhraj dan sifat. Boleh?